Bismillahirrahmanirrahim. Isim fa'il, ismul fa'ili. Minggu lepas kita dah belajar isim fa'il. Saya ulang sedikit. Isim fa'il adalah kata benda yang berkedudukan sebagai pelaku atau bentuk keempat dari sifir kuning B. 1 madhi, 2 mudhari', 3 masdar, 4 fa'il. Di sinilah kita akan belajar isim fa'il. Talaba yatlubu talbun wa huwa talibun. Talibun. Talib di sinilah dia sebagai isim fa'il. Isim fa'il ni dia bentuknya sama dengan kaedah fa'il sendiri. Fa'il, fa' itu panjang, maka bila kita nampak ada huruf yang pertama panjang dan yang kedua baris bawah, ainnya, kedudukan ain baris bawah, dan lam, kedudukan lam dia berbaris tanwin, maka itulah kita namakan dia sebagai isim fa'il. Isim fa'il sendiri dia bentuknya banyak, ya. Seperti kita tahu, kita maklum semua bahasanya satu sifir satu pun ada sampai satu F, satu A, B, C, D, E, F. Maka bentuknya sama. Yang 3 sebelah sini fa'ilun yang kita akan belajar ni, ya. Fa'ilun. Manakala isim yang rubai yang 4 dia muf'ilun, ya. Muf'ilun. Itu disambung lagi mufa'ilun. Mufa'ilun. Itu, ya. Isim yang 5 mufa'lilun. Ni 5 mufa'lilun. Mufa'lilun. Mim, fa, ain, lam, 2 lam, maka menjadi mufa'lilun yang 5 huruf khumasi. Munfa'ilun juga untuk bentuk khumasi. Mufta'ilun sama, ya. Jadi dalam fi'il isim fa'il ni, isim fa'il tu yang kita kena ingat bahwasanya bila sulasi dimulai dengan huruf yang panjang, yang kedua baris bawah, atau huruf ain dia bawah dan diakhiri dengan tanwin. Okey, kalau rubai maka dimulai dengan mim baris dhammah, ya. Mim baris dhammah, fa dia mati, ain dia baris bawah dan tanwin. Itu. Manakala khumasi sama, dimulai daripada khumasi sampai daripada rubai yang 4 sampai yang ke-6, maka dimulai dengan mim berbaris depan, ya, baris dhammah. Dan ain berbaris bawah, ya. Fa dia mati, fa dia sukun, ain dia baris bawah, dan diakhir dengan tanwin. Itu ciri isim kan, dia tanwin, maka di sini tanwin semua. Bila tak ada alif lam maka dia ada tanwin. Bila ada tanwin maka tak ada alif lam. Ya, contohnya kalau kita contohkan dalam satu F ini, ya, satu I, alfa ilu, maka dia menjadi lu saja, bukan alfa ilun, ya, alfa ilu. Itu. Bila ada alif lam maka tak ada tanwin. Bila ada tanwin dia tak ada alif lam. Itu. Ni sama semua mu semua dimulai dengan mu. Yang ain dia yang mati, maka lam yang datang selepas ain dibariskan bawah. Hanya ada 2, ya. Lam yang baris bawah ada 2, yang 5 dengan 12, tapi ini jarang juga kita jumpai, ya. Contohnya jarang kita jumpai dalam kalimat-kalimat tu. Yang ada, yang biasa kita jumpa adalah sifir yang 3, lepas tu sifir yang 2,
sifir yang 11 nih, mustaf'ilun atau ya. Dimulai dengan mim berbaris atas, berbaris depan, lepas itu ada fa yang dimatikan, ain yang berbaris bawah, atau ciri untuk isim fa'il. Oke. Ada soalan untuk pengenalan isim fa'il tersebut? Takrif daripada isim fa'il? Untuk Ustaz, kalau kita hafal macam tu memang tak nampak. Kalau kita hafal susah juga kan. Kalau budak-budak sekolah boleh saja menghafal. Kita kita suruh hafalkan kaedah penulisan ni, insyaallah boleh. Tapi kalau kita ni sekarang ni cukup kita tahu sajalah ciri-cirinya, ya, bentuk asalnya, bentuk yang menjadikan dia isim fa'il. Yang tadi saya bagi tahu, bila sulasi awalnya panjang, ain dia baris bawah, ada tanwin. Kalau tak ada tanwin maka ada alif lam di depannya. Kalau rubai sampai sudasi dimulai dengan mim yang berbaris depan, ya, atau domah di situ, ya, domah tu. Ain dia tetap bawah dan diakhir dengan tanwin atau itu tanda isim fa'il secara mudahnya kita nak ingat. Kalau nak hafal kan susah juga, ya. Budak-budak pun Ustaz, dia orang hafal masa sekolah je. Anak saya lepas sekolah bila saya tanya, dia orang tak tahu Ustaz. Memang itulah yang sekarang yang kita sayangkan, budak-budak ni bila hafal untuk peperiksaan saja. Bila peperiksaan dah lepas, ilmu tu hilang. Jadi ilmu sekarang ni, ilmu yang ada dalam belajar yang ada sekarang, ilmu fi alkitab, ilmu di dalam buku. Al ilmu fis sudur la fis sutur, ya. Ilmunya bukan di dalam hati tapi dalam buku. Bila dah siap peperiksaan, naik tingkat, maka ilmu tu hilang juga. Itu yang kita sayangkan. Maka macam mana kita tanamkan kepada anak-anak kita semua, cucu-cucu kita, belajar bukan untuk ujian, tapi ujian ini untuk belajar. Jadi kita akan ingat terus, ya, belajar untuk ujian saja. Bila lepas ujian atau peperiksaan, maka dah hilang ilmu tu. Maka jangan kita berpandangan bahwasanya anak-anak sekarang ni pandai, tapi bila dah lepas ujian mereka ilmu dia tak bermanfaat. Itulah itu yang kita sayangkan sekali, bahwasanya ilmu bukan hanya di dalam buku saja. Maka ilmu itu kita kena amalkan. Macam mana nak itu, maka kita amalkanlah ilmu sedikit-sedikit ni. Okey. Okey, boleh? Ya, contoh nombor 1 dah. Contoh nombor 2 dah. 3 sudah. 4 5 6 7 8. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Al-A'raf 151. Wa anta arhamur rahimin. Wa anta, kerana engkaulah sahaja yang maha mengasihani. Arham ni di sini diartikan dari segala yang lain mengasihani. Ar-Rahimin, yang maha mengasihani. Ar-Rahimin. Wa anta, karena engkau sahaja. Arham, dari segala yang lain mengasihani. Ar-Rahimin, yang maha mengasihani. Di sini mana isim fa'il? Isim fa'il Ar-Rahimin. Ar-Rahimin. Dia ada alif lam, dia tak ada tanwin. Bila ada alif lam maka tak ada tanwin. Tapi ini tak
jamak Ar-rahimin dia jamak. Ar-rahimi. Nah, dia jamak. Asalnya apa? Kalau mufrad dia rahimun. Ya, Ustaz. Ya betul. Ar-rahim. Ar-rahim menjadi ar-rahimin, jamak dia ar-rahim. Ya. Wa anta arhamur rahimin. Ar-rahim. Sama tak dia dengan kaidah penulisan fa'il? Sama ya. Rahimun fa'ilun. Al-fa'ilu ar-rahimu. Apa asalnya? Rohama. Roh. Asalnya rahima yarhamu. Itu dia. Apa sifir apa nih? Sifir rahima yarhamu, dia sifir satu di. Sifir satu di. Oke. Rahima yarhamu, ar-rahimu, al-fa'ilu, fa'ila yaf'alu. Oke, ada soalan? Untuk contoh. Ustaz ada. Kalau masdar dia Rahman kan? Ya, Rahman. Dan satu lagi Ustaz, kalau kita jumpa dalam buku I'rab tu, kalau dia kata isim masdari itu maksudnya isim masdar lah. Isim masdar. Boleh sebut masdari. Isim masdar. Okey, terima kasih. Sama-sama. Rahima yarhamu, masdar dia apa? Rahmun, atau yang sesuai dengan kaidahnya rahmun. Mun, bahwa rahimun. Rahmun. Oke, ada soalan? Ustaz nak tanya,
Ya, betul. Arhamur rahimin. Arham ni mudhaf, rahimin mudhafun ilaih. Okey. Itu dah boleh, kita dah boleh tahu. Jadi ya, kita baca ayat Arhamur rahimin ni apa? Mudhaf ilaih. Arhamu baris depan. Ar-rahimi. Kenapa rahimi? Rahimin kenapa? Karena dia mudhafun ilaih. Mudhafun ilaih kena berbaris bawah. Itu kita dah tahu kaedahnya, maka kita boleh tu kita tahu sedikit-sedikit. Okey. Ni ada bising sikit ni kat Balai Polis baru, ada majlis apa tak tahulah. Okey, kalau tak ada kita sambung contoh yang ke-9. Ali Imran ayat 136. Ayat 136. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ni'ma ajrul amilin. Wa ni'ma, dan yang demikian itulah ajru, sebaik-baik balasan, al-amilin. Al-amilin bagi orang-orang yang beramal atau berbuat, ya, amilin. Wa ni'ma ajrul amilin. Dalam ayat ni, dalam ayat yang pendek ni, potongan ayat Ali Imran 136, mana yang kita nampak bentuk dia sesuai dengan isim fa'il? Al-amilin. Okey. Nikmah bukan, pendek ya. Ajru bukan. Hanya ini saja yang ain dia panjang. Ain dia panjang. Amilin, artinya orang-orang yang beramal. Dia bukan mudhaf ilaih. Masih sama. Masih. Pahala bagi orang yang beramal. Kebaikan bagi orang beramal. Okey. Ajrul amilin. Al-amilin. Amilina. Ini ajrul amilin. Jamak ya, jamak seperti di atas, sama rahimin sama. Amil ini asalnya apa? Kalau mufrad apa? Amilun. Al-amilu. Al-amilu. Amila ya malu. Amila ya malu. Ya, asalnya amila ya malu. Masdarnya amalun. Amalun. Amila ya malu. Amalun. Fahuwa amilun. Al-amil.
maka dia termasuk kumpulan sifir berapa? Amila 1D sama dengan yang atas. Sifir. Tapi mengapa Mazda dia jadi Mazdanya? Dia tak mati tengah. Mazda kan huruf mati tengah. Dia tak jadi. Bagaimana dia tak mati? Dia tak jadi apa ni? Amlun ke? Ya, kita tengok sini. Rahima yarhamu. Rahimun. Di sini pun rahmun ada, rahimun juga ada ya. Rahimun kalau sini amila ya'malu amalun. Masdar dia tak mati macam kaedah ya. Dalam kaedah amlun. Dia asalnya amlun. Ya, kaedahnya. Tapi dalam case amila ya'malu ini dia disebutkan amalun. Ya, bukan amlun. Mana yang betul? Yang betul amalun. Dia keluar daripada kaedah. Jadi kaedah yang ada nih dia hanya menjadikan ketetapan bagi beberapa atau bagi fiil-fiil tertentu. Dan ada beberapa fiil yang terkeluar daripada kaedah yang semestinya.